Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Guys, saya minta tolong satu boleh tak? Tolong like, comment and share. Tolong share banyak-banyak guys, sebab saya ada benda something nak beritahu pada korang ni. Kepada rider-rider yang daripada rider-rider di luar sana yang hadir ke program ceramah Anwar Ibrahim, tak tahu bila tapi saya rasa dah lama dah, dalam tahun lepas kot lebih kurang. Ingat tak Anwar kata apa? Dia bagi tempoh seminggu memanggil syarikat e-hailing sebagainya, kejadahnya dia panggil lah, kononnya lah nak sedarkan orang, nak sedarkan anak muda kan, dia akan bincang lah, harga naik lah, macam tu lah, konon lah itu adalah janji-janji PMS tau. Tapi dia bagi tempoh seminggu. Sekarang ni lebih kurang dah setahun dah, saya dah setahun dah. Di manakah janji itu? Malah ramai yang viral hanya dapat RM1-2 macam tu je. Jangan kata RM4, nak dapat RM10, RM50 pun paling payah nak dapat. Macam, apa perasaan anda apabila terkena tertipu oleh PMS? Dah tahu Anwar Ibrahim perangai suka menipu orang, buat apa duduk lagi percaya? Ha, kan kau, kan anda tahu dia tu penyamun. Ha, kan? Aku tak ingat dialog P. Ramli dalam 3 apa, tapi lebih kurang macam tu lah. Apa yang dalam keadaan sekarang lebih kurang macam tu lah. Tapi lah macam mana kan? Sedap je lah. Okay. Assalamualaikum.